الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Alhamdulillah, kita mengucapkan setinggi syukur kita kepada Allah SWT karena masih memanjangkan umur kita sehingga ke saat ini kita masih dapat merasai nikmat kehidupan dan juga nikmat keimanan berada di dalam rahmat Islam. Masa nasihat kepada Ustaz. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم رب يسر ولا تعسر. اللهم تمم بالخير. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد. إخوتي وأخواتي في الله رحمكم الله. أخي الكريم Tuan Haji Wan selaku pengurusi majlis pada hari ini dan malam-malam sebelumnya, semoga Allah sentiasa memberi kesehatan pada beliau sehingga mampu untuk menjalankan program yang mulia ini, yaitu program tarbiyah menuju kehadiran atau keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, kanda sekalian, adalah sama-sama kita awali liqa pada malam hari ini dengan bersyukur dan merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran pada Allah Subhanahu wa taala yang masih sayangkan kita, rahmatkan kita, kasihi kita, sehingga gerakkan hati ini, langkah kaki kita menuju tempat yang mulia, yaitu majlis ilmu. Walau di sela kesibukan kita dan dalam keadaan penat misalnya, ya, tapi alhamdulillah hari ini cuti ya. Sehingga mudah-mudahan suasananya begitu berbeza begitu, sebab fresh. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, selawat dan salam ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana ajarannya akan tetap ya dilaksanakan, sunnahnya dihidupkan, dan mudah-mudahan kita sebagai pembela Islam yang akan tetap menghidupkan sunnah Rasul dalam level pribadi, rumah tangga, masyarakat, berbangsa dan seterusnya. Baik, insyaAllah Anda bawakan kitab Tafsir Ali As-Sabuni, yaitu Safatul Tafasir. Kita sambung kajian kita pada ayat yang selanjutnya dan mudah-mudahan kita boleh tamatkan 7 ayat daripada surah Al-Mudaththir. Sebelumnya seperti biasa kita akan menambah pahala dengan membaca 7 ayat tersebutnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya المدثر يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر
وربك فكبر وثيابك فطهر وثيابك فطهر والرجز فاهجر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر ولربك فاصبر صدق الله العظيم والرجز فاهجر والرجز ada beberapa pentafsiran daripada kalangan ulama semisal Abdullah ibn Abbas. Abdullah bin Abbas sahabat muda di kalangan sahabat-sahabat Rasulullah SAW. Kedudukannya cousin pada Rasul. Sebab Abdullah ayahanda Rasulullah adalah adik, anak bungsu di antara anak-anak Abdul Muttalib dan ayahanda Abdullah bin Abbas, yaitu Abbas bin Abdul Muttalib. Beliau yang pernah didoakan oleh baginda Rasul pada dada, diletak tangan baginda seraya beliau bersabda atau berdoa, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Dan ini yang juga mudah-mudahan dapat kita amalkan pada anak-anak kita, meniupkan doa atau mendoakan anak kita bila mau pergi sekolah dan sebagainya. Jangan lupa untuk kita doakan dengan doa Allahumma faqihhu kalau dia laki, atau Allahumma faqihha kalau dia perempuan, fiddin, jadikan ia orang yang arif, mendalam tentang ilmu agama, wa'alimhu ta'wil, dan ajarkan tentang ta'wil. Ibn Abbas didoakan oleh baginda Rasul. Tapi kalau kita mau tambahkan doanya, Allahumma faqihhu fiddin wa'alimhu ta'wil waj'alhu min ibadikas salihin. Kita berdoa semoga anak kita dijadikan sebagai anak-anak yang saleh dan salihah. Berkat doa ini, Ibn Abbas dikenal sebagai turjumanul Quran, yang mampu menerjemahkan Al-Quran. Orang yang selevel dengan beliau di kalangan kita memang cukup langka ataupun jarang. Langka ini jarang. Kenapa? Sebab orang yang mampu menerjemahkan Al-Quran dalam kehidupan realiti sebenar kehidupan kita. Jadi ilmu Al-Quran hanya pada lembaran-lembaran kitab tafsir, terjemah, tapi belum mampu diterjemahkan ke dalam kehidupan sebenar. Itu yang diperlukan sekarang. Maka Ibn Abbas berpendapat ar-rujza itu bermakna al-asnam. Al-asnam, al-asnam jamak ataupun plural. Mufradnya sanamun. Sanamun, sanamani, asnam. Sanam satu, sanamani dua, asnam, sanam. Sanamun bermakna berhala. Sanamun bermakna berhala. Jadi kata Ibn Abbas, ar-rujza bermaksud asnam, berhala. Ikhwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Ali As-Sabuni pun menyatakan demikian. Kata beliau, utruk ibadatal asnami, tinggalkan menjadi hamba kepada berhala. Utruk ibadatal asnam, tinggalkan olehmu penyembahan kepada berhala. Sesuai yang ditafsirkan oleh Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Saya ingin mengajak tuan-tuan dan puan-puan, ikhwah-akhwat, melihat kepada dalam surah Ibrahim. Dalam surah Ibrahim ayat ke 17 kalau tak silap. Jadi kita boleh rujuk nanti surah Ibrahim. Dalam surah Ibrahim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadzal balada amina." Wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Maka Ibrahim berdoa pada Allah Subhanahu wa taala. Dan ingatlah Muhammad ketika Ibrahim berdoa pada Allah,
Rabbi ja'al hadzal balada, Tuhanku, kata Ibrahim alaihissalam, jadikan Mekah ini, hadzal balada, aminah, satu negeri yang aman damai, aminah. Wajnubni, jauhkan aku, wa baniya, dan anak keturunanku, ya. Wajnubni wa baniya an na'budal asnam, ya, jauhkan kami, maksudnya dirinya sebagai seorang kepala rumah tangga, wabaniya, dan orang yang di bawah tanggung jawabnya dalam permasalahan tarbiyah terutama, karena sampai bila-bila mas'uliyatut tarbiyah, ya, responsibility of tarbiyah di tangan para ayah gitu, sebagai murabbi. Maka Ibrahim seorang murabbi, ya. Baru-baru ini ada ikut kursus daurah murabbi. Oh, ini level tinggi. Padahal tidak seperti yang ada pada diri anak. Daurah murabbi ini ada satu kata-kata. Kata-kata ini sepatutnya kita cam gitu. Ada seorang syekh yang pernah datang ke Jakarta. Dia berkata, al-akhus sadiq la budda an yakuna murabbiyan. Seorang ikhwah yang sejati, seorang ikhwah yang sejati mesti jadi murabbi. Jadi kalau akhi, enta mesti jadi murabbinya, ada 5 orang nak mengaji, anak tak cukup ilmu lagi. Gitu, biasanya alasannya tak cukup ilmu, ya kan? Anak tak ada masa, ya. Siapa? 5 profesor nak mengaji. Oh, lagi lah disebut 5 profesor nak mengaji. Dia nyalinya kecut, ya, perutnya pun kecut begitu, ya. Anak degree pun tak tamat, gitu kan. 5 profesor nak mengaji. Oh, subhanallah. Jadi ikhwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, al-akhu shadiq, ya, ikhwah yang sejati itu la budda an yakuna murabbiyah, dia mesti menjadi murabbi. Ternyata seorang lelaki yang melafazkan qabiltu nikahaha wa tazwijaha, gitu kan, itu otomatis dah jadi murabbi dah semestinya. Murabbi minimal untuk istri, murabbi untuk anak-anak selepas istrinya memberikan cahaya mata. Oh, subhanallah. Ya, ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu dia yang menyembah kepada an-na'budal asnam. Itu yang dipohonkan Nabi Ibrahim. Beliau berlindung pada Allah, ya Allah, jauhkan aku dan anak keturunanku, cucu, cicit, dan seterusnya, an-na'budal asnam, agar tidak menyembah kepada asnam. Sonamun, berhala satu, sonamani, 2, asnam, berhala-berhala, ya. Maka identiti asnam ini disebutkan oleh Nabi Ibrahim pada ayat selanjutnya, Rabbi innahunna, Tuhanku, sesungguhnya asnam ini, berhala-berhala ini, adlalna katsiran minan nas, menyesatkan banyak dari kalangan manusia. Dah, dari sini kemana kita nak buka? Adakah kita nak buka ensiklopedia untuk nak kenal siapa asnam? Tak payah. Allah sudah sebut di dalam Al-Quran bahawa ciri utama daripada asnam adalah adlalna, menyesatkan, katsiran minan nas, banyak dari kalangan manusia. Maka kalau kita tengok definisi anak-anak muda kita, asnam ini, anda sempat buka kamus bahasa Inggris dan sebagainya. Asnam adalah idols, ya kan? I-D-O-L, idols. Sebab asnam, kalau sonam, idol saja, ya. Kalau dia jamak, perhatikan idols, ya. Tengok lagi kamusnya, ada 3, ya. Disebutkan dia adalah dia statue, ini kan patung yang disembah. Kemudian ataupun seseorang yang diidolakan, gitu kan. Jadi ikhwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, oh, kalaulah, ya, stesen-stesen TV dan pengarahnya baca Al-Quran, ya, maka dia tahu, ya, baginya apa hukum untuk menayangkan semisal rancangan TV yang memang dia diimport daripada barat,
Ya, kalau di Amerika ada American Idol, serentak, walau tidak secara kebetulan, pastinya dikonspirasikan. Indonesia pun ada Indonesian Idols. Ya, Malaysia pun ada Malaysian Idols. Idol disebut di dalam Al-Quran. Innahunna adlalna kathiran minan nas. Sungguhnya idols ini menyesatkan kalangan manusia, ramai kalangan manusia. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi perlu kajian lebih mendalam ya, untuk membuktikan bahawa benar perkataan Allah, sadaqallah, ya, sadaqallah, maha benar Allah Subhanahu wa taala. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, penyembahan kepada berhala diperintahkan untuk ditinggalkan kalau kita adalah seorang yang akan menegakkan Islam di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Jangan pernah sebagai seorang dai, aktivis dakwah, lalu kita malah duduk paling depan. Ya, nampak di layar kaca TV, ini kan Ustaz Wan. Tengok rancangan Malaysian Idol. Astagfirullah. Begitu kan ya. Jadi wala di rumah kita tidak sepatutnya, sebab firman Allah Subhanahu wa ta'ala, kalau tidak pun pada tahap penyembahan dalam arti sebagai orang ataupun benda yang disembah sebagaimana orang-orang kafir Makkah melakukannya. Bila Rasulullah SAW dengan para sahabat datang untuk Fathu Makkah, membebaskan kota Makkah, ada 360 idols yang dihancurkan oleh Bilal dan sahabat-sahabat yang lain. Lalu Bilal naik atas perintah Allah untuk melakukan adzan di Makkah semula. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah, tapi definisi kedua daripada kamus ini menyebut dia adalah idola yang sampai meresap ke dalam hati sehingga dijadikan pujaan. Ini pun kalau kita tengok semisal kitab-kitab tauhid, ya, maka merupakan satu kesyirikan yang dilakukan kerana hati beribadah kepada Allah. Dan ibadah hati diantaranya cinta. Jangan sampai hati beribadah bukan kerana Allah, ya, kepada yang tidak sepatutnya. Maka ini yang disebut oleh Luqman Al-Hakim kepada anaknya, ya, ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Wahai anandaku sayang, jangan berlaku syirik pada Allah. Sungguhnya syirik itu adalah kezaliman yang besar. Zalim, definisi asal daripada az-zulmu wad'u syai' fi ghairi mahalli, meletak sesuatu bahkan bukan pada tempatnya. Kalau kasut diletak di kepala, songkok dipakai di kaki, zalim. Yang bukan Tuhan dijadikan Tuhan. Yang tidak sepatutnya kita serahkan al-wala. Al-wala ini adalah kecintaan, ya. Al-wala bermakna kita jadikan dia sebagai pemimpin kita, pembela, pelindung. Al-wala adalah mahabbah, loyalty kita. Maka ikhwan yang dimuliakan oleh Allah, inna walikumullah wa rasuluhu wa salihul mu'minin. Disebutkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala 3 saja yang patut kita berikan kecintaan kita pada mereka: Allah, Nabi SAW, dan orang-orang mukmin yang saleh. Wa salihul mu'minin. Lebih dari itu tidak. Terkadang kita tertipu dengan kamuflase. Kamuflase ini apa? Ya, suatu yang bukan sebenar, kerana dia dari kalangan semisal orang yang kononnya ikut mengadakan reformasi, ya, kerana ia walau bukan dari orang Islam tapi mengungkit-ungkit tentang Umar bin Abdul Aziz. Oh, itu saya nak jalankan kerajaan saya semisal seperti kerajaan Umar bin Abdul Aziz. Padahal namanya Tuan pasti tahu. Ya, lalu kita dah mulai berikan wala kita. Boleh ke macam? Tak boleh. Inna waliyukumullah, wali kamu hanya Allah, wa rasuluhu, dan Nabi SAW, wa salihul mu'minin, dan orang-orang mukmin yang saleh. Inilah permasalahan al-wala wal bara, ya kan? Jadi walau siapapun selagi dia bukan orang beriman, walau
dia kononnya begitu, mengatakan seperti yang dia katakan, tidak sepatutnya kita mulai terpedaya lalu kita berikan walak kita pada orang-orang yang bukan Islam. Asyidda'u 'alal kuffari rahama'u bainahum, akan tetap kita pegang prinsip bahwa kita akan bertegas pada orang-orang selain Islam. Ya, asyidda'u 'alal kuffar wa rahama'u bainahum. Rahama, kita berkasih sayang, ya, merendah diri di hadapan orang-orang yang beriman, tapi di hadapan orang kafir tetap bertegas begitu. Ikhwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Balik kembali. Jadi Allah Subhanahu wa taala bagi tahu kita ciri utama asnam adlalna katsiran minan nas, menyesatkan kalangan manusia. Oleh itu jangan jadikan ia sebagai sesembahan yang dijadikan sebagai yang disembah, ya, yang dipuja dan sebagainya. Ya, ini yang perlu kita fahami dan kita fahamkan anak-anak kita terutama. Ya, anak-anak kita memuja artis demikian hebat, ya, memuja idol-idol mereka dalam bentuk manusia. Jadi idol tuan tidak semestinya yang terset dalam minda kita patung, ya. Ternyata sekarang banyak idol yang pakai spek. Ya macam saya, tapi saya bukan idol. Pakai speknya sama. Ya, contoh yang pernah isunya sampai ke negara ini daripada negeri jiran, bahwa vokalis Peter Pan, ya, diidolakan tuan sebelum ada kes yang terjadi. Allah nak buktikan di hadapan manusia bahawa, ya, mohon maaf, ya, kalau ada seorang ustaz yang cukup berani, ya, beliau berkata, dah inilah, ya, contoh akhlak daripada golongan yang dinamakan sebagai binatang filem. Oh gitu. Dia tak sebut bintang filem, binatang filem pula. Oh dahsyat, anda tak sampai hati. Ya kan, Allah, ya, samping kerana di Indonesia sudah di-endorse satu undang-undang, ya, porno aksi dan pornografi. Ya, ada dua, ya, bukan hanya pornografi tapi porno aksi pun, ya, aksi-aksi lucah itu boleh kita bawa ke mahkamah. Nah, selepas undang-undang enactment ini disahkan, tiba-tiba muncul peristiwa ini, maka otomatik dia akan menjadi permasalahan mahkamah ataupun kes mahkamah. Jadi ikhwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, reputasi artis tersebut of course, ya, down. Dan sekarang dimanapun dia konsert sudah tidak seramai dahulu lagi. Allah nak buktikan di hadapan kita bahawa inilah dia firman Allah Subhanahu wa taala, inna adlalna katsiran minan nas, gitu kan. Sungguhnya asnam ini menyesatkan banyak dari kalangan manusia. Wal awthan wal rujza diartikan oleh Mujahid, Ikrimah, apa ini pakar-pakar tafsir kalangan tabi'in sebagai al-awthan. Kalau tadi al-asnam, patung-patung, awthan, pagan-pagan. Apa beza? Anda melihatnya dari skala asnam konkret, benda patung tu yang daripada simen ni. Tapi kalau awthan, perlakuan penyembahan terhadap berhala. Ya, orang yang atau perlakuan penyembahan terhadap berhala tersebut merupakan kesesatan, ya. Wala taqrabuha, dan jangan, atau wala taqrabha, jangan dekati. Mendekat saja tidak boleh, apatah lagi melakukannya. Kemudian ulama lain ada yang mengartikan ar-rujza dengan pengertian al-ma'siyah. Jadi wal ma'siyata fahjur. Sebagai seorang da'i yang mengajak kepada jalan Allah Subhanahu wa taala, tidak selayaknya untuk kita melakukan maksiat. War-rujza fahjur, dan maksiat tinggalkan serta-merta. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Ar-rujza al-alihah allati kanu ya'budunaha. Ya, ar-rujza adalah tuhan-tuhan selain Allah yang mereka biasa sembah. Fa'amruhu atau fa'amarahu an yahjuraha fala ya'tiha wa la yaqrabuha. Bagaimana kita melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam dijauhkan oleh Allah daripada maksiat. Kerana maksiat sentiasa kontradik dengan kebaikan. Kerana maksiat tidak layak disandang,
tidak layak dilakukan oleh orang yang mengajak ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Nabi datang, ya, baru duduk dah mengantuk, tertidur. Ya, bangun, program dah selesai. Ya, subuh. Ya, besok Nabi paksakan juga nak datang kali kedua. Duduk je, mengantuk, tidur. Oh, subhanallah. Ya, Rasul lepas itu baru sedar rupanya memang ya beliau sudah ditakdirkan untuk menjadi penerang, ya, memberikan cahaya kepada umatnya. Maka selepas itu beliau tidak pernah lagi menghadiri majlis-majlis kerakyatnya. Di situ ada dansa-dansi, gelet dan sebagainya. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, wal ma'siyah fahjur. Cuma ada disebut di sini wal murad bil hajri al amru bil mudawamah ala dzalika al hijran. Yang dimaksud perintah untuk meninggalkan, yaitu perintah untuk sentiasa meninggalkan. Bukan hari ini saja, tapi besok kemudian kita buat. Ya, bukan minggu ini kemudian minggu depan berubah. Ya, bulan ini kemudian bulan depan lain cerita, tidak. Sebagai seorang dai kita tinggalkan maksiat untuk selama-lamanya. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita perhati bahawa ini perintah agar kita menjadi agen kebaikan, ya, tidak menjadi agen kemungkaran. Tidak layak bagi seorang dai, semisal Anda pernah buka metro kalau tak salah, ya, pada satu lembar full satu lembar, ya, iklan tentang McD, ya, McD. Kemudian Anda tengok seorang ustaz, gambarnya besar, cuma songkok tak putih lah, hitam, ya kan. Kemudian dia disebut itu namanya sebagai pakar rujuk syariah McD. Oh, pelik juga ada. Pakar rujuk syariah McD. Jadi tuan boleh bayangkan macam mana kita tahu apa track recordnya McD, begitu kan? Kalau KFC masih 50-50 gol, gitu kan? Tapi kalau McD tuan yang setiap tahunnya dapat Jubilee Award, ya, kerana beliau penyumbang, kerana McD ini penyumbang terbesar, keuntungannya disumbangkan untuk negara Zionis Yahudi, begitu. Ya, Anda pernah baca dalam majalah semisal Sabili, ya, yang dikeluarkan oleh penerbit di Indonesia, disenarkan perusahaan-perusahaan, syarikat-syarikat yang memang setiap tahunnya mendapatkan award daripada kerajaan Zionis, begitu, penjajah Al-Ghasibun, kerana diantaranya McD penyumbang terbesar. Ya Allah, Ustaz ni tak baca ke? Kata, macam mana boleh dai menjadi agent kepada musuh Islam, jadi tali barut kepada, ya, musuh Islam, ya, berarti berkhianat kepada orang-orang Islam dan Islam itu sendiri. Jangan jauh-jauh tuan. Kadang Anda tengok tudung cantik, tapi di depan kaca atau cermin keretanya ada gitu tulisan drive thru, ya kan, VVIP, gitu, VIG, very important guest, very important person. Tanpa disedari dia menjadi agent, sebab diiklankan ke mana-mana gitu. Dia balik kampung pun diiklan. Na'udzubillah. Thumma na'udzubillah. Ya. Jadi ini yang perlu diperhati. Firman-Nya simpel. Firman Allah ini simpel. Wa rujza fahjur. Tapi dia mengandungi makna yang cukup mendalam. Apapun maksiat kita tinggalkan. Penyembahan kepada, ya, memberikan al-wala kita pada musuh Islam tak boleh. Ya, termasuk menjadi agent kepada musuh. Na'udzubillah. Ya, sepatutnya ditinggalkan. Wah, alhamdulillah. Ya, kemudian sambung fajtanibu rijsa, contoh ayat yang lain, fajtanibu rijsa minal awthan, ya, warujza fahjur wala tamnun tastakthir. Wala tamnun tastakthir ay wala tu'tin nasa ata'an wa tastakthiruhu. Jangan memberi kepada manusia pemberian kemudian kita minta balasan yang lebih. Ya, ini wala tamnun tastakthir. Bi annal karima, kata Ali As-Sabuni, sebab orang yang mulia itu yastaqillu, menganggap sedikit, ma yu'ti, apa yang dia sudah beri. Wa in kana kathiran, walau yang dia beri itu dalam jumlah kuantiti yang banyak. Begitu. Ya, ini di kalangan orang-orang Arab cukup terkenal. Orang yang mulia, orang yang dermawan, menganggap sedikit apa yang ia derma,
walaupun banyak. Subhanallah, ya. Wa'ti, dan berilah ata'an, pemberian, man la yakhaful faqra, seperti orang yang tidak pernah takut fakir. Ya, kalau kita memberi mesti ada mental. Mental apa? Mental dermawan. Yaitu kita tidak pernah berkira ketika bersedekah, ya, berinfak, ya, sebagaimana orang-orang yang berinfak tidak pernah takut fakir. Ya, ingat peristiwa di mana Nabi SAW ada di depan para sahabat. Ya, ketika itu Nabi sedang memobilisasi sahabat untuk menderma. Ini disebut oleh Dr. Raghib As-Sirjani di dalam kitabnya yang bertajuk Siapa yang Mau Membeli Syurga. Beliau juga adalah seorang penulis yang terkenal dengan bukunya Misteri Solat Subuh. Oh, Misteri Solat Subuh semestinya sudah kita baca. Ya, penerbit di Indonesia ini Aqwam, AQMAN, AQWAN, Aqwam, gitu ya. Jadi penerbitan Aqwam ini selalu buku-bukunya cantik, bestseller. Di antaranya tuh Siapa yang Mau Beli Surga, kemudian Misteri Solat Subuh, dan penulisnya kali lagi adalah Dr. Raghib As-Sirjani. Kata beliau dalam kisahnya di mana Rasul diri di hadapan para sahabat. Ketika itu Rasul sedang mengutip derma sebanyak-banyaknya untuk jihad di perang Tabuk. Tuhan yang dimuliakan oleh Allah, Rasul keluar di bulan Rajab dan balik semula ke Madinah awal Ramadan. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Kenapa? Sebab seluruhnya berjalan kaki, melainkan satu ekor unta akan disyaring 18 orang. Satu ekor unta 18 orang ganti bergilir lagi. Ya, ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, perjalanan 15 hari. Di Tabuk 20 hari, balik 15. Jadi sebulan 20 hari, hampir 2 bulan. Itu yang keluar bulan Rajab, balik bulan Ramadan. Lalu Rasul membawakan beberapa ayat, semisal ayat ni tuan yang baru anda bawakan pada kuliah subuh tadi di section 17 Masjid Riyadhus Shalihin. Ayatnya dalam surah At-Taubah. Siapa yang hafal pasti tahu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai sekalian orang-orang yang beriman, malakum artinya why, ya, how come, why, malakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ilal ard. Kenapa? Kalau diserukan saja untuk berjihad di jalan Allah, merasa berat, malas-malasan, ya kan? Hati ini berat. Jom majlis ilmu ikrah, berat itu. Gitu kan? Itu yang kosong sebagian malam ini. Apa kaitannya? Malakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum. Jadi kalau gurawannya padahal berat badan ya 50, bila dengar jihad jadi 80. Berat. Thaqaltum ilal araditum bil hayati dunya. Adakah kamu merasa rida, berkecukupan bil hayati dunya, dengan kehidupan dunia? Dah cukup dah, banglo dah ada, ya, CLS dan pun dah ada, begitu kan. Tabungan di bank insyaallah 7 turunan tak habis, begitu. Dah merasa cukup dah. Ada itu bil hayati dunya min al akhirah. Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Dengan jelas Allah sebut ayat dalam surah At-Taubah. Fama mata'ul hayati dunya, tidaklah kehidupan dunia itu dan kesenangannya, begitu, berbanding dengan kehidupan akhirat illa qalil. Maka seorang ulama ada mengibaratkan kehidupan dunia dan kenikmatannya hanya laksana titisan-titisan air laut yang menitik daripada ujung jarum. Bila jarum itu kita angkat daripada lautan, ya, maknanya lautan dan samudra yang tidak bertepian, inilah kenikmatan hakiki akhirat nanti yang menunggu. Ya kan, rahmat Allah 1%-nya dibagi untuk seluruh penduduk dunia.
Yang 99 disimpan untuk akhirat. Allah. Yang satu kita saling mengejar sampai alhaakumut takatsur, begitu. Tak sempat ke majlis ilmu, asyik meeting, ya jumpa klien, tender sana sini. Lastly, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaakumut takatsur. Dilengahkan kita dengan memperbanyak harta hatta zurtumul maqabir, sehingga masuk ke dalam lubang-lubang kubur. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dari satu cerita sejarah ini kita tengok bagaimana sikap para sahabat ketika selepas dibina imannya oleh baginda Rasul selama 13 tahun di kota Mekah. Ayat-ayat sedekah biasa didengar, meresap ke dalam hati, sehingga pada masanya bila Rasul mau belas mereka untuk jihad, tidak ada satu pun yang berkata tidak. Allah. Ya, bila Rasul kata may yashtaril jannah, siapa yang mau beli syurga? Kan Uthman bin Affan berdiri begitu. Yes, maka kata Uthman, saya dermakan, infakkan 100 ekor unta di jalan Allah Subhanahu wa taala, lengkap dengan tempat duduknya, lengkap dengan pijakan kakinya. Baru boleh bayangkan. Jadi sahabat kalau bersedekah ini memang all out, gitu. Tidak ada setengah hati. Ya tidak, ya Rasul ini kudanya, ya Rasul ini 100 ekor untanya, tapi tolong buatkan tempat duduknya ya Rasul. Ya, Utsman kata siap semua dengan tempat duduknya, dengan pijakan kaki, dengan tali kendalinya, siap ya Rasul, 100. Maknanya kalau kita kalkulate aja, satu ekor untanya 5.000 ringgit, ya kan, kalikan 100, 500.000, setengah juta. Ya, dalam sejarahnya Safi Rahman Al-Mubarakfuri dalam Ar-Rahiqul Makhtum mencatat bahwa yang didermakan oleh Uthman sehingga 900 ekor unta. Maknanya setengah juta kali 9 berapa? 4 juta poin 5. Kalau diringgitkan lah tuan. Subhanallah. Ahli ikram ada yang menerima sampai 4 juta poin 5. Tanya je. Ya, maknanya belum ada yang memecahkan rekod. Ya kan? Uthman bin Affan. Ya, Uthman bin Affan menderma untuk unta saja sampai 4.5 juta. Ya, belum ditambah lagi. Beliau tak puas hati, beliau angkat tangan lagi, ya Rasul, saya tambahkan 100 ekor kuda lengkap dengan perlengkapan. Kuda jelas lebih mahal, sebab lebih laju, ya kan? Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah. Lalu Uthman balik ke rumah, ambil 1000 keping uang emas dan diletak di bilik baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Balik saja Rasulullah bilik bola, sampailah terkeluar doa daripada baginda Rasul, ya Allah, ya selamatkan Uthman dan jangan pernah dicederai, maksudnya jangan pernah disakiti. Cuma kalau kita tengok akhir hidup beliau, ya syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala, maknanya doa Rasul lebih kepada selamatkan imannya, akidahnya, begitu. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu dia. Bagaimana dengan Abu Bakar? Lebih dahsyat. Abu Bakar kata, ya Rasul, aku dermakan, infakkan seluruh hartaku dan tidak aku tinggalkan 1 sen pun. Ya, bila ditanya apa yang kau tinggalkan untuk istri dan anakmu, kau tinggalkan Allah dan Rasulnya untuk istri dan anak saya. Ya Allah, inilah peringkat orang bersedekah. Ya, ada yang bersedekah semisal Abu Bakar As-Siddiq, ya, bergantung kepada keimanan seseorang. Cuma kata seorang ustaz, semisal Ustaz Yusuf Mansur tuan, ya, kalau tuan masuk YouTube buka Yusuf Mansur, maka tuan-tuan akan dapati seorang ustaz yang masih muda, tapi sekarang sudah punya pondok penghafal Al-Quran di belakang pondoknya A'agim. A'agim punya pondok namanya Darut Tauhid di Bandung. Bersebelahan dengan Darut Tauhid di Bandung ada pondok internasional, Darul Quran International atau International Darul Quran untuk menghafal Quran. Ya, dan memang Ustaz Yusuf Mansur adalah Al-Hafidh. Beliau yang memberi pencerahan, ini satu bahasa Indonesia, tentang sedekah di kalangan orang-orang masyarakat Islam di Indonesia. Jadi berkat usaha beliau, alhamdulillah, ya, sebab beliau pernah terlilit hutang, ya, hutangnya sampai triliun begitu. Tapi subhanallah, ketika beliau di penjara,
Ya, selepas keluar pondok, beliau bisnes, rupa-rupanya bankrupt, hutang banyak, polis tangkap, masuk penjara. Ini sejarah hidup nyata beliau, Ustaz Yusuf. Ya, kemudian di dalam penjara beliau sering bagi makan apa semut. Dia nak buktikan, ya, dia sedekah pada semut yang siang hari akan ada orang datang bagi nasi bungkus. Dari situ beliau belajar sedekah. Dia bagi lagi semua. Datang, subhanallah, gitu kan. Ini seringkat short story about Ustaz Yusuf Mansur. Keluar daripada penjara, ilmu ini dikembangkan sehingga beliau yang memberi pencerahan tentang sedekah. Wah, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan pernah takut bersedekah dan jangan pernah berkira dengan Allah, kerana Allah tidak pernah berkira dengan kita. Gitu kan kata beliau. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Umar dermakan separuh daripada harta. Abu Bakar seluruh harta. Abdurrahman bin Auf 1.200 dinar emas. Semua sahabat tidak terkecuali yang wanita ada ya tali rantai emas, ya, yang hanya sanggup satu gantang kurma, yang sanggup hanya 2 butir kurma setengah. Inilah yang disedekahkan. Semisal Uthman bin Talha gitu. Tapi orang-orang munafik, orang-orang Yahudi meleceh atau menghina. Apa sedekah cuma 2 butir kurma setengah ni, gitu kan. Disebut oleh Allah satu peringatan, ya, bahawa orang-orang yang menghina orang yang berbuat baik itu dari kalangan orang munafik dan orang-orang Yahudi. Ini dalam surah Taubah. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah, yang cukup menyentuh hati bila mana ada seorang sahabat datang berjumpa dengan Rasul. Ya Rasulullah, adakah berbekalan untuk saya berjihad? Kata Rasulullah, tak ada. Saya pun tak ada lebihan harta. Menangis dia. Kemudian dia menangis balik rumah. Malamnya dia bangun mengadu pada Allah. Ya Allah, sungguhnya aku tahu kelebihan berjihad di jalan-Mu. Aku ingin bersedekah sebagaimana sahabat-sahabat Rasul yang lain, tapi saya tidak punya apa-apa. Bila saya datang mengadu pada Rasul-Mu pun Rasul-Mu jawab tidak punya apa-apa. Ya Rasul, ya Allah, gitu kan, saksikan bahawa malam ini saya ingin bersedekah dengan cara saya akan bersedekah dengan cara memaafkan seluruh kesalahan orang lain yang pernah diperbuat pada saya. Ini cara sedekah seorang sahabat Rasul SAW. Beliau bersedekah dengan cara menghalalkan, memaafkan semua kesilapan orang lain yang pernah dibuat terhadap dirinya. Ya, selepas beliau bersedekah, besok paginya solat subuh berjamaah dengan Rasul. Selepas solat, Rasulullah menghadap para sahabat lalu bertanya, siapa yang tadi malam bersedekah? Rasul bertanya, ya, sahabat tidak ada yang menjawab, tak ada yang angkat tangan. Rasul sampai mengulang berkali-kali, siapa yang tadi malam bersedekah? Tak ada juga yang menjawab. Rasul bagi tahu, Jibril datang padaku bagi kabar, ternyata sedekah si fulan malam tadi diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Baru beliau angkat tangan, saya ya Rasulullah, dengan apa kamu bersedekah? Saya maafkan seluruh kesalahan orang lain terhadap diri saya. Itulah yang termampu yang saya buat. Allah. Jadi kalau kita kembali kepada ayat yang tadi dalam surah Taubah, ya, kemudian disambung dengan illa tanfiru sampai akhir, kemudian illa tansuruhu sampai akhir, kemudian ayat selanjutnya infiru khifafan wa thiqala. Ya, maka serulah jihad ini, sambutlah seruan jihad ini dalam keadaan ringan ataupun berat. Khifaf daripada khafif, thiqal daripada thaqil, berat. Maka yang pernah dengar khafif atau thaqil ini kan seperti mad lazim, muthaqqal, gitu kan, thaqil, berat. Dalam keadaan kaya atau miskin, lapang ataupun padat, ya, sibuk, kemudian muda ataupun tua, tidak kenal keadaan. Jihad mesti sentiasa dilaungkan dan mesti sentiasa disambut seruan. Begitu. Semisal seorang sahabat yang bernama Abdullah bin Umi Maktum, ya, di kalangan sahabat kita terkenal, kita kenal sahabat Abdullah bin Umi Maktum. Siapa dia? Orang yang tidak sempurna penglihatan. Dirakamkan peristiwanya bersama Rasul dalam surah Abasa wa tawalla, abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Al-a'ma yang dimaksud di sini adalah Abdullah bin Umi Maktum, ya, seorang muadzin Rasul, ya. Kalau Bilal adzan berarti menandakan sudah masuk waktu untuk sahur.
Tapi kalau Abdullah bin Ummi Maktum azan, menandakan sudah masuk waktu subuh, begitu. Ya, ada 2 kali azan di zaman Rasul. Yang pertama untuk membangunkan orang yang tidur dan memberi perhatian pada orang yang sedang qiyamul lail. Ya, sedang mendekati waktu subuh, segera sahur. Kemudian bila Abdullah bin Ummi Maktum azan, tanda kau mudah masuknya waktu subuh. Pada perang Al-Qadisiyah di zaman Umar bin Khattab, panglima perangnya Sa'ad bin Abi Waqqas, Abdullah bin Ummi Maktum berjumpa dengan Sa'ad yang ketika itu sedang memberi inspeksi atau pemeriksaan terhadap persiapan tentera-tentera. Maka Abdullah bin Maktum datang. Ya Sa'ad, kata beliau, Al-Mughirah bin Syu'bah sudah menzalimi saya. Al-Mughirah bin Syu'bah. Padahal Al-Mughirah bin Syu'bah ada di sebelah Sa'ad bin Abi Waqqas. Ya, ada apa ya sahabat Rasul yang mulia? Sa'ad, sungguhnya Mughirah menghalang saya untuk berjihad di jalan Allah. Apa kata beliau? Adakah syurga itu hanya milik orang-orang yang celik matanya saja ya Sa'ad? Subhanallah. Ya, kalau sekarang tidak, mohon maaf sebab saya buta, saya tak ikut jihad. Ya, begitu. Tapi Abdullah bin Ummi Maktum tidak. Walau saya buta, saya berhak masuk syurga. Begitu. Jadi baginya tidak ada halangan untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata beliau, ya Sa'ad, adakah syurga hanya milik orang-orang yang celik matanya saja? Sepatutnya perempuan pun sama. Muslimat, adakah syurga hanya untuk muslimin saja? Begitu kan? Ya, tidak ada halangan. Walau wanita muslimat, walau muslim, semuanya mesti menyaut seruan jihad. Begitu. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa'ti ata'an man la yakhuful faqra. Beri pemberian sebagaimana orang yang tidak pernah takutkan kemiskinan. Sebab yang menjadikan kemiskinan adalah syaitan. Ya, ya'idukumul faqra. Syaitan itu menjadikan miskin. Buktinya apa tuan? Di kelas kita dah faham betul ni. Oh, saya nak syurga. Dengar ayat innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Semangat. Oh, ni kereta yang tak terpakai di rumah nak bagi lah. Gitu kan? Untuk Islam lah. Tengah jalan mulai datang. Tapi kereta tu masih sedap dipakai. Gitu. Ya kan? Dia punya horn masih kuat suaranya. Sampai rumah lagi tak jadi. Astagfirullahaladzim. Sebab apa? Syaitan punya ulah. Ya'idukumul faqra. Jangan kau miskin nanti. Subhanallah. وقال ابن عباس لا تعطي عطية تلتمس بها أفضل منها بمعنى لا تعطي شيئا لتعطي أكثر منها. Jangan kau memberi dengan tujuan untuk mendapatkan lebih. Ini satu prinsip di dalam beraktiviti berdakwah, berharakah. Jangan bicara tentang dakwah, jangan bicara tentang harakah kalau kita masih berhitung ya, atau berkira dengan Islam. Ya, berkira dengan Islam. Sehingga orang yang involved di dalam pergerakan ini sepatutnya punya satu moto, apa yang boleh saya beri untuk Islam, bukan apa yang saya boleh manfaatkan daripada Islam. Kalau ini memang dah terus dah tu. Ya, saya akan bergabung dengan Ikram, tapi kut-kut boleh cari downline dalam Ikram. Jadi dia bergabung dengan Ikram dan cari downline. Ya kan? Dia bergabung dengan Iklan, kut-kut lah ya, bisnis madunya boleh lancar, bisnis MLM-nya boleh berjalan. Allah Akbar ya salam. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau nak berfikir itu mungkin 1001. Yang nombor ke 1000 begitu. Pertama yang perlu dia fikirkan, apa yang boleh saya berikan untuk Islam, bukan apa yang boleh saya ambil sebanyak mungkin daripada Islam. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, jelas bagi seorang dai pembekalannya ada wala tamnun tastakthir. Jangan kau memberi agar mendapat lebih daripada yang kau beri. Na'udzubillah, thumma na'udzubillah. Ya, kemudian wasirrun nahi ay yakuna al-'ata' khaliyan 'an intidhar al-'iwad. Ya, bahwa rahasia pelarangan daripada Allah di sini, hendaklah pemberian itu terbebas, khali 'an intidhar al-'iwad, daripada menunggu pulangan, ta'affufan wa kamalan, sebagai menyelamatkan kesucian diri dan kesempurnaan seseorang. Jadi tidak adalah ya kita memberi kemudian kita tunggu apa yang akan diberi oleh orang kepada kita, bahkan lebih banyak. Fa inna nabi ma'murun bi asyrafil adab wa jalil akhlaq. Karena nabi diperintah untuk berakhlak dengan baik, dengan mulia, dengan sempurna. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, maka ini ayat yang memberikan satu kemantapan pada kita, jangan berkira.
Jangan berkira kepada Allah, jangan berkira untuk Islam. Oh ya. Ya, apa yang mampu kita beri, beri. Allah Maha Adil, ya. Allah Maha Bijaksana. Allah Maha Pemberi rezeki pada hamba-Nya. Ya, sedikit kita berjuang, sedikit harta kita berikan untuk Islam, Allah ganti, tak payah kita minta. Ya, wala tamnun tastakthir. Dan ayat yang terakhir, wa li rabbika fasbir. Ay isbir ala adha qaumik ibtigha'a wajhi rabbik. Ya, bersabar ke atas ujian ataupun penderitaan, aniaya yang dilakukan oleh kaummu wahai Muhammad, kata Allah. Ibtigha'a wajhi rabbik, mengharap keridaan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma akhbara ta'ala ahwal al-qiyamah wa sya'iliha. Jadi ikhwan yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, di akhir Allah bagi tahu bahawa jalan dakwah ini tidak bertabur dengan bunga-bunga yang warna-warni dan harum semerbak. Ya, jalan dakwah ini penuh dengan onak durinya, penuh dengan tribulasinya. Maka bersiaplah untuk mempertebal kesabaran, ya kan, kesabaran. Wali rabbika fasbir, dan bersabarlah kerana Tuhanmu atas tribulasi dakwah yang kita hadapi di depan. Maka anak ulangi, kalau ikhwah di beberapa tempat semisal di Indonesia sudah pernah menyentuh perkara ini, tidak mustahil. Apa yang dilalui oleh ahli-ahli kumpulan ikhwan muslimin di Mesir, yang akan juga kita lalui satu ketika. Tidak mustahil. Disumbat dalam penjara, ya kan, dianiaya, disiksa, naudzubillah. Cuma maka sejauh mana kesiapan kita untuk tetap istiqamah dalam berdakwah. Kerana dimanapun dakwah ini tidak pernah menjanjikan kemenangan instan, kemenangan instan. Ya, sehingga ada sebuah hadis yang betul-betul anda faham. La taqumu sa'ah hatta yuqatilal muslimuna al-yahuda. Ya, tidak akan datang kiamat, melainkan sehingga seluruh orang Islam itu memerangi orang Yahudi. Baru kemudian bila seluruh umat Islam al-muslimun berganding bahu, sama ada yang di front line ataupun yang di belakang macam di kita, sama-sama berganding bahu dan berpakat untuk memusuhi dan memerangi Yahudi, baru insya-Allah kemenangan akan Allah beri, kemenangan akan Allah beri, dan tidak lama kemudian kiamat, kawan. Ya, la taqumu sa'ah hatta yuqatilal muslimuna al-yahuda. Ya, jangan hanya ikhwah kita yang di Palestin misalnya yang berdepan dengan Israel lalu kita lupakan mereka. Naudzubillah, tidak. Ya. Maka ikhwah yang dimuliakan oleh Allah, bagaimana Nabi semisal Nuh yang umurnya dipanjangkan oleh Allah hingga 950 tahun, berdakwah selama 950 tahun, yang masuk Islam cuma 80 orang. Ini kan subhanallah, ketahanan yang begitu hebat, istiqamah dalam berdakwah yang begitu hebat, sehingga wajar kalau beliau dimasukkan sebagai kalangan Nabi Ulul Azmi. Maknanya kalau kita kalkulate 950 yang masuk Islam cuma 80 orang, setiap 100 tahun berapa orang masuk? Setiap 100 tahun beliau berdakwah hanya 8 orang yang masuk Islam. Siapa di antara kita yang punya semisal pusat tuition? Ya, pusat tuition 100 tahun buka 8 murid. Hira pun kalau macam ni memang tutup terus, gitu kan. Al-Amin, gitu kan. Buka sekolah, 100 tahun cuma 8 graduan, 8 murid. Ya Allah, hebatnya Nabi Musa dengan kesabarannya berdakwah. Ya, Nabi Nuh dalam berdakwah. Nabi Nuh 900. Siapa kita berbanding Nabi Nuh ni, ya Allah, yang berdakwah 100 tahun 8 orang, 200 tahun cuma 16 orang, sampai kan dikatakan 950 tahun dia berdakwah hanya 80 saja pengikut. Allahu Akbar. Kau yang dimuliakan oleh Allah. Kita tengok Nabi Muhammad, 13 tahun di kota Mekah, 60 orang yang masuk Islam. Tuan boleh kalkulate, berarti 1 tahunnya berapa? Ya, kalau 13 tahun berdakwah di kota Mekah, yang masuk Islam cuma 60. Cuba kalkulate, 1 tahun 5 orang. 5 orang, tuan.
Jadi kalau kita 1 tahun boleh punya halaqah banyak, alhamdulillah, ya, lebih ya diberi kemudahan oleh Allah berbanding Nabi kita sendiri berdakwah. Ya, kalau ternyata memang ya selama 1 tahun kita mengendalikan halaqah-halaqah ni, ya murid kita ataupun mutarabi kita cuma 5, hampir macam Nabi. Ya tak payah bersedih begitu kan. Ya, kalau ternyata halaqah ni tidak kekal, lepas tu bersurai, berarti memang kita pun jauh daripada Nabi Muhammad begitu kan. Berbanding Nabi, mesti perbaiki di mana kesilapan begitu kan, cara penyampaian kan, jika ilmu yang tidak mencukupi ya, ataupun memang kurang konsisten. Wallahu a'lam bishawab. Jadi yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, selepas berbicara tentang qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir, membesarkan Allah gitu kan, kemudian wa thiyabaka fatahhir, sentiasa membersihkan jiwa daripada kekotoran, wa rujza fahjur, menjauhkan metode ataupun pengaruh-pengaruh paganisme ataupun kekufuran. Lalu kemudian di akhir, jangan pernah tidak ikhlas dalam berdakwah, jangan pernah berkira dengan Allah dalam berdakwah, jangan pernah berkira dengan Islam. Dan di akhir Allah ingatkan, dakwah ini tidak sentiasa mulus, dakwah ini tidak sentiasa menjanjikan kemenangan yang instan. Lau kana 'aradan qariban aw safaran qasidan lataba'u walakin ba'udat 'alaihim asy-syuqqa, begitu kan. Perjalanan ini ya panjang, ya, mungkin kalau kita sampai mati pun belum lagi Islam ini menang, ya, walau sampai cucu cicit kita belum lagi Allah beri kemenangan. Nah, inilah dia ya identiti dakwah begitu. Maka wali rabbika fasbir, dan bersabarlah dalam berdakwah kerana Allah Subhanahu wa taala. Dengan bersabar kerana Allah, insya-Allah tidak ada istilah di antara jamaah ini yang sakit hati, ya, patah semangat, kemudian futur. Futur tahu puan? Tuan, futur. Ya, futur bermakna bukan sarapan pagi, bukan. Futur bermakna itu sama juga betul ada sarapan pagi, tapi ini guna tak bermakna dia macam mana? Iya, macam mana? Dulu saya halaqah, sekarang dah tak lagi dah. Nantilah ada masa saya halaqah lagi, ni betul lah. Ya, tapi kalau sudah selepas tu insilah. Oh, ya, dulu saya ahli ikram, sekarang dah tukar kan. Jadi apa? Black metal. Wah, ini dah insilah habis. Dari ikram kita black metal memang habis lah. Ya, insilah, ya, dia terputus daripada dakwah. Na'udzubillah, na'udzubillah. Jadi ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, 7 ayat di awal surah Al-Mudaththir memberikan bekalan kepada kita untuk terus meneruskan dakwah, ya, sehingga kata Rasul, au yudhirallahu dinahu au ahlika duna. Ya, kalau kita mengikut apa yang diprinsipkan oleh baginda Rasul dalam berdakwah, ada 2 pilihan je. Sama ada Allah menangkan Islam, atau saya gugur sebagai syahid ketika membela Islam. Subhanallah. Jadi tengok ini tak ada futur. Yang tengok masalah ini prinsip Rasul tidak ada istilah insilah. Kita akan sentiasa bersama dakwah, kerana memang ayat berbunyi wa yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im. Ya, mereka orang-orang yang akan ditonjolkan, dimunculkan oleh Allah, memiliki ciri di antaranya sentiasa berjihad di jalan Allah. Sentiasa berjihad maksudnya tidak pernah futur. Sentiasa berjihad bermakna tidak pernah insilah, ya, dan sentiasa berjihad bermakna tidak mengenal pencen dalam berdakwah. Ya, saya kan dah 55 pencen dah bagi anak muda. Tidak ada. Justru Rasul 55 pertama kali mengangkat senjata di perang Badar sampai wafat beliau. Amin ya rabbal alamin. Ya, Allahumma amitna ala syahadati fi sabilik. Ya Allah, matikan kami dalam keadaan syahid di jalan-Mu ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan uraian 3 ayat surah Mudaththir tadi, walaupun 3 ayat sebenarnya banyak kan, dia punya uraian itu cukup meluas kan? Dan dia melibatkan seolah-olahnya melibatkan perjalanan hidup kita lah sebenarnya, dan menyentuh setiap aspek daripada sisi-sisi ataupun segi kehidupan kita. Jadi sebab Al-Quran ni dia sebenarnya dia
bercakap atau bercerita tentang keadaan diri manusia itu sendiri. Sebab Allah SWT menciptakan manusia, jadi Allah Maha mengetahui apakah sifat ataupun sikap manusia itu sendiri terhadap perintah Allah SWT. Jadi sebab itu kita tengok banyak tadi kan diceritakan oleh Ustaz, maksudnya dari segi bagaimana kita tidak perlu berkira dengan Allah SWT. Sebab Allah sebut wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu nak kira ataupun nak bilang nikmat Allah SWT kepada kamu, nescaya tidak terkira, tidak terbilang. Banyak sangat nikmat Allah. Jadi macam mana kita nak kata bila diseru, diberi seruan untuk berdakwah, untuk mengajak manusia kepada Allah, untuk mengajak mendidik mentarbiah manusia, tiba-tiba kita kata oh kita tak ada masa, atau kita kata banyak lagi excuse yang lain. Itu kita berkira. Sebab Allah dah menyeru kita kan. Jadi kita mestilah menerima seruan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insyaAllah rasa huraian malam ni cukup menyentuh hati. Pembahasan yang baru anda bahas pada semalam, ya, Al-Mashru' Al-Islami, iaitu projek Islam berdepan dengan Mashru' Al-Kafirin, ya, projek orang kafir. Mereka berganding bahu menghadapi Islam dan Muslimun, tapi kita bercerai-berai, tidak sepatutnya, ya, kerana itulah yang menjadi kayu ukur kita. Selagi kita terbelakang dari segi persatuan, kesatuan, maka automatically kita tidak akan pernah menang, ya. Mereka bersatu, kita bercerai-berai. Mereka sudah mulakan konspirasi mereka, kita baru tersedar daripada tidur, ya. Di sini letak kelemahan. Cuma baik, kembali kepada prinsip Islam. Islam memang rahmatan lil alamin, ya. Isu ini bukan sebatas isu keislaman, tapi isu ini bukan hanya juga sebatas kesucian Baitul Maqdis. Isu Palestin bukan hanya isu al-ukhuwah, tapi dia isu kemanusiaan sejagat, ya. Maka dari pejuang-pejuang Islam yang menjalankan al-Mashru' al-Islami semestinya berganding bahu, dalam artian bukan memberikan kuala, ya kan. Kita menyedarkan orang bahawa isu Palestin bukan hanya isu umat Islam, isu Palestin bukan hanya isu Arab, ya. Isu Palestin adalah isu keadilan sejagat. Ikhwah yang dimuliakan oleh Allah, Rasul pun mengadakan at-tahalluf as-siyasi dengan siapapun yang boleh diganding bahu. Semisal Abu Talib, ya, tidak ada kaitan dengan Islam Abu Talib, tapi beliau kebetulan adalah bapa saudara Rasul SAW. Pada masa yang sama kebetulan beliau adalah Perdana Menteri Mekah. Jadi ini satu kesempatan yang Allah berikan untuk, ya, dakwah Rasul SAW, di mana Rasul memainkan peranan beliau dengan begitu cantik, sehingga mempergunakan peluang yang ada, kesempatan yang ada dari segi suaka politik yang diberi oleh Abu Talib untuknya. Kerana beliau berkata, jangan sentuh anak keponakan saya selagi aku hidup, termasuk Raja Najasyi, ya kan. Awalnya bukan dari kalangan Islam, walau pada akhir kemudian Muhammad Bakar menyebut beliau masuk Islam. Itu yang Rasulullah SAW bila berita sampai kepada beliau kewafatan Raja Najasyi, ya kan. Jadi termasuklah semisal seorang kepala suku, ya, yang memberikan suaka politik kepada Abu Bakar As-Siddiq dan seterusnya dan seterusnya. Jadi ikhwah, bekerja sama berganding bahu dengan orang bukan Islam tidak ada masalah dalam Islam, kerana dicontohkan oleh baginda Rasul. Tapi wala ini sekali lagi hanya untuk Allah, Rasul dan orang-orang mukmin yang soleh saja, ya. Maknanya tidak boleh melantik orang bukan Islam sebagai pemimpin, sebagai pelindung, sebagai orang yang kita berikan kecintaan, ya, sebulat suara kepada mereka, tidak, ya. Maka dalam hal ini mungkin mohon maaf, ya. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم أعنا، اللهم بارك لنا في حياتنا. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك، فوثق اللهم رابطتها وادم مدها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو، واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك، وأحيها بمعرفتك، وأمتنا على الشهادة في سبيلك، وأمتنا على الشهادة في سبيلك، وأمتنا على الشهادة في سبيلك، إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، وأصلح ذات بيننا، وأصلح ذات بيننا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. منا ومنكم يا كريم.